Satu buku saya baca, yang ini munakib yang ditulis oleh Ustaz Taha. Dia mengatakan bapaknya tidak mati, cuma berpindah, rohnya berpindah daripada jasadnya, berpindah keluar daripada jasadnya. Istilah orang Arab, keluar roh daripada jasad itu mati. Yang pelik lagi, bapak dia ni yang dikatakan wali besar yang akan jadi Imam Mahdi, sekarang sedang bersemayam di satu tempat di Jawa, di hutan Jawa. Nama hutannya Hutan Kartosonggo. Pernah dengar? Di Jawa. Hutan Kartosonggo ni saya baca satu buku perbandingan agama dan agama-agama di Indonesia. Rupanya Hutan Kartosonggo tempat dewa-dewa Hindu bersemayam. Macam mana wali besar ni bersemayam di situ? Dan dia mengaku bahawa syekh dia ni akan jadi Imam Mahdi. Dan saya dulu ikut tarikat ni oleh kerana saya keluar. Besok kalau Imam Mahdi turun, yakni Ustaz Taha punya bapa Muhammad Suhaimi keluar daripada hutan Kartosonggo, pertama yang dicari adalah bukan orang kafir, tetapi orang Islam yang keluar daripada tarikatnya. Maka itu diugut. Dan dia punya pedang katanya sama seperti pedang Ali atau pedangnya Khalid Ibn Walid. Pernah tengok tak? Di Turki dipamerkan perang apa ni, pedang Ali, subhanallah, punya panjang hampir sedepa kan? Kena macam mana ni kecil. Katanya semua yang ikut tarikat ni akan dibekalkan pedang sepanjang itu sorang-sorang. Agaknya kalau kita perang sekarang pakai pedang macam itu, tak pakai pistol, saya rasa ujung pedang tu habis bumi di garis. Sebab apa? Panjang sangat, kita kecil. Dikatakan dalam munakib. Jadi siapa yang keluar? Masalahnya sekarang Ustaz Taha jadikan kuburnya sebagai tempat apa? Tempat bertawassul. Apa arti bertawassul? Berperantara, berwasitah. Siapa yang boleh menghapuskan ni? Manhaj salaf dan salafiyun. Sebab manhaj salaf bangun, salafiyun bangun dengan Quran dan hadis. Mereka bangun dengan apa? Berkata simpulan. Entah siapa yang berkata, kita pun tak tahu. Dimasukkan dalam bukunya, dijadikan hujah. Kami tidak akan ambil itu semua. Kami akan ambil Quran dan hadis sahaja. Jadi tuan-tuan, pada malam ni, walaupun kita tidak sempat memperkatakan tentang kuburi ataupun ini, nanti saya akan SMS ataupun anak saya akan SMS kepada Saudara Burhan, kuliah akan datang bawa yang ini. Adapun kuburi, dahsyatnya kuburi daripada kubur, dinasabkan kepada pemuja kubur atau penyembah kubur, kuburi. Jadi penyembah kubur ni kalau kita lihat, cuba lihat hadisnya di dalam, sangat menakutkan. Dan akhir zaman banyak manusia menjadi kuburi, di antaranya menyuruh orang mati. Kuburi bukan saja pergi ke kubur minta kepada orang kubur. Anda duduk di sini panggil Abdul Qadir Jalani. Ya Abdul Qadir Jalani, Abdul Qadir Jalani sekarang mandi di kubur. Atau jadi alam barzah. Alam kubur tu alam barzah. Alam barzah tu alam kubur. Katakan ya Abdul Qadir Jalani aghisna, syirik kata. Sebab anda menyuruh orang yang dalam kubur, namanya kuburi. Tidak semestinya pergi kuburnya. Dan kalau kita pergi Singapura malam Jumaat, ada tempat-tempat atau masjid yang bila baca Al-Quran, baca tahlil, kemudian berdoa, penutupnya apa doanya? Ya Abdul Qadir Jailani aghithna, ya Abdul Qadir Jailani aghithna, ya Abdul Qadir Jailani aghithna. Apa arti aghithna? Wahai Abdul Qadir Jailani, berilah kami pertolongan. Wahai Abdul Qadir Jailani, berilah kami pertolongan. Wahai Abdul Qadir Jailani, berilah kami pertolongan. Apa hukumnya? Syirik, bukan syirik kecil, syirik akbar. Yang belakang amin, amin, amin. Sedang bawa syirik amin. Apa punya? Sebab dia tak faham. Begitu juga ya Yasin, ya Yasin, ya bi barakati Yasin sallallahu alaihi wasallam. Siapa Yasin? Wahai Yasin sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dikatakan Yasin. Dia baca Yasin, kemudian panggil Yasin. Dia baca buku Yasin tu, surah Yasin, dipanggil Yasin sallallahu alaihi wasallam. Bermakna menyuruh Nabi Muhammad apa hukumnya? Syirik. Oleh kerana kita tak tahu bahasa Arab, yang penting doa, yang penting kita amin, yang penting tahu amin saja, yang tak tahu. Syirik pun amin. Ada ustaz nakal.
Kalau dikatakan amin amin, ya Allah berilah aku 4 bini pun amin. Kan mustahil. Ustaz-ustaz ambil kesempatan ni, belakang tak tahu ya amin. Mustajab kan? Itu masalah. Ala kulli hal kita gurau-gurau jangan marah muslimah di belakang. Ala kulli hal syirik adalah antaranya kita boleh terlibat apabila kita ziarah kubur. Dan kita mengaitkan diri kita kepada kubur. Boleh melakukan kesyirikan. Masih di halaman 34, kita ada masa lagi insya-Allah. Hukum-hukum yang berkaitan dengan ziarah kubur. Hukum ziarah kubur ataupun hukum ziarahi kuburan orang-orang kafir. Hukumnya boleh berdasarkan hadis Abu Hurairah. Ia mengatakan bahawa Rasulullah SAW bersabda, kita ambil maknanya, aku mohon izin kepada Rabbku untuk meminta ampun bagi ibuku, namun dia tidak mengizinkan aku, dan aku meminta izin untuk menziarahi kuburnya, maka dia mengizinkan aku. Jadi sebagian ulama mengatakan, ya, kita boleh ziarah kubur kalau kubur itu bapa kita. Kan banyak orang yang masuk Islam tapi dia sayang kepada mak bapaknya, tapi maknya dah mati, dia boleh ziarah kubur bapaknya atau maknya sebagaimana Rasulullah SAW melakukan. Tetapi kalau di kubur itu tak ada siapa pun kena mendengar kita, yang kita ziarah siapa suruh? Apa ada di situ? Boleh, tidak boleh? Tidak boleh, tak ada kena-mengena. Tak ada satu pun yang kena mendengar kita. Tiba-tiba kita ziarah kubur orang Islam, dia tak ziarah, kubur orang kafir dia ziarah. Dan kalau pergi kubur ziarah orang kafir, tidak boleh mengatakan Assalamualaikum ahli dia, sebab dia bukan ahli syurga. Begitu juga hukum ziarah kubur bagi wanita. Pendapat pertama makruh, tapi tidak sampai kepada haram, seperti diterangkan dalilnya oleh Imam Ahmad dalam salah satu riwayat darinya. Pendapat ini diikuti pula dengan kebanyakan ulama Syafi'iyah dan sebagian Hanifiyah. Mereka berdalil dengan hadis Ummu Atiyah radhiyallahu anha. Ia berkata, kami dilarang mengikuti jenazah, namun larangan itu tidak ditekankan atas kami. Pendapat kedua, mubah, boleh, tidak makruh. Ini pendapat kebanyakan ulama Hanafiyah, Malikiyah. Dan satu riwayat dari Imam Ahmad, dalilnya, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubri fazuruha. Hadis-hadisnya tadi kita boleh lihat di halaman berapa tadi, ada 3 hadis. Kenapa? Kerana ziarah kubur itu tuzakkiratul maut. Aku dulu melarang kamu sekalian berziarah kubur, maka sekarang ziarahilah ke kuburan, kerana menziarahi kubur itu mengingatkan mati. Cuma ulama-ulama salaf secara ringkas saya katakan, tidak mengizinkan wanita mengiringi mayat ke kuburan. Itu tidak diizinkan. Tapi menziarahi kubur, sebahagian ulama-ulama terutama di Saudi mengatakan haram perempuan ziarah kubur. Kerana di bawahnya hadis sebagaimana dilihat dalam buku yang ditulis oleh Muhammad bin Wahab. Hadisnya, la'anallah zairat al-kubur. Allah melaknat perempuan-perempuan ziarah kubur. Tapi Al-Albani mengatakan bahawa hadis ini dimasukkan dengan hadis apa dia? Pernah Rasulullah SAW ziarah kubur malam. Malam-malam keluar, Aisyah pun ikut di belakang sampai ke kuburan. Di tengah-tengah kuburan Rasulullah SAW buat apa? Mendoakan orang yang sudah mati. Bila Rasulullah SAW patah balik, Aisyah cepat-cepat tarik selimut, masuk bilik tarik selimut. Apa kata Rasulullah kepada Aisyah? Ya Aisyah, apakah kau mencuburi utusan Allah? Apa kata Aisyah? Tidak, aku bukan cemburu. Sebab Rasulullah istrinya berapa? Ramai. Tapi kata Aisyah, aku takut sesuatu berlaku kepadamu. Tengok sayangnya kepada suami, dia ikut ke kubur, takut sesuatu berlaku. Memang kadang-kadang ya, kubur kita ni yang banyak semak, malam-malam ulah keluar, dan separuh ada anjing. Jadi ziarah kubur malam hukumnya sunnah. Tapi kalau boleh berjaga-jagalah. Bawa lampu suluh, bawa kayu. Takut ada ulah ke, bawa anjing, ada anjing. Sebab di Singapura kami pergi, subhanallah, anjing paling banyak di kuburan. Dia boleh serang kita. Jadi kalau kita tak jangan pergilah kalau datangkan bahaya. Jadi paling baik ziarah kubur malam. Okey, siapa pernah ziarah kubur malam? Angkat tangan. Tak pernah. Kenapa tak pernah? Takut. Takut apa agaknya? Hantu Jepun. Kereta berapi hantu Jepun keluar.
Orang minyak. Itu semua karun. Kalau jubah tu tangkap, anak nak jumpa, anak tengok. Nabi pernah jumpa? Iya. Kemudian orang di waktu malam. Boleh. Tidak ada waktu kecuali waktu yang diharamkan seperti matahari di, ataupun ada hadis-hadis yang menjelaskan tentang larangnya. Boleh. Saya dulu setiap bulan dakwah kami kemana pergi petani Naratiwat ni, sahabat kita pernah tengok ya. Ingat tak kita malam-malam kita kuburkan dengan Ustaz Yusof. Malam-malam pukul lepas kuliah, tak salah saya pukul 10.30 11 lepas kuliah. Kami pergi ziarah mayat ni, kita bawa ke kubur malam tu pukul 11 agaknya. Dengan bawa lampu lampu yang pam tu. Kita tak pakai di sini lah. Lampu lama tu. Kita kuburkan sahabat tu waktu malam. Kenapa? Kalau boleh mayat itu jangan tunggu sampai, kalau boleh disegerakan. Sehingga kita salam, kalau mayat itu boleh bercakap, dia akan bercakap, minta supaya disegerakan. Jadi malam tu juga lepas kuliah kami terus kuburkan dia. Di mana? Di Petani pada masa itu. Jadi kami pernah menguburkan mayat, tapi di Singapura atau di Malaysia kita kena dapat surat kubur, kita dapatkan surat daripada hospital dan sebagainya. Ini prosesnya ikut waktu pejabat. Jadi kadang-kadang kita nak kubumikan malam selagi belum ada surat kubur tidak boleh. Selagi belum ada surat kematian kita tidak boleh. Maka di sini kita kena ikutlah. Kita bukan sengaja melambat-lambatkan, tetapi ada yang melambat-lambatkan. Bagaimana cara melambat-lambatkan? Saya tengok hatta di Singapura, walaupun negeri katakan negeri maju, agamanya tidak maju lagi. Apa dia? Turun daripada flat kat lift, budak-budak yang apa? Jadi katakan anak di cucu dia, saya nak tanya, sampai sekarang saya tak tahu jawapannya, tapi tadi barulah ada jawapannya. Mayat tu dipikul. Di bawah mayat tu ada 7 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anak-anak, isteri ulang alik di bawah mayat tu. Mayat tu dipikul di bawahnya. Saya tanya tadi, 2-3 muslimah yang jawab. Betul kan? Apa katanya? Supaya jangan rindu. Apa ni? Kalau boleh kita sentiasa rindu mak bapak kita. Bila kita nak mendoakan mak bapak kita, bila kita rindu, bila kita ingat, dan kita disuruh ingat kan, apa paling-paling? Rabbighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ini sekarang katanya jangan rindu. Bermakna lepas mak mati kita rindu duit, bagi duit. Lepas tu lupa. Macam tu. Kalau nak ingat setahun sekali, bila hari raya, macam tu. Saya tidak boleh seperti itu. Satu lagi. Kedua, setelah anak-anak 7 kali, maka setiap langkah Fatihah. Satu langkah Al-Fatihah, selangkah lagi Al-Fatihah. Tadi ada mengatakan 3 langkah, tapi sebenarnya anda tengok 7 langkah. 1, 2, 3, setiap langkah Al-Fatihah. Langkah kedua Al-Fatihah sampai ke 7. Okey, yang pertama, kenapa dibuat seperti itu? Siapa boleh jawab? Di semua kuliah saya tanya, tak boleh jawab, tapi dibuat. Kenapa katnya? Heran orang Melayu, dibuat benda yang kita tahu. Bermakna orang nak buat apa di masyarakat kita ni, yang penting buat. Ustaz buat, ustaz suruh, sampai kerja bodoh macam ini pun mereka buat. Kalau ini bukan kerja bodoh, kerja apa agaknya? Orang marah saya gunakan kalimah bodoh, saya tak kisah. Yang penting ni, ini kalau tak, sebab dia semua tak tahu. Anak tanya kepada antum, yalah antum tak buat. Yang buat ni saya tanya, kenapa anda buat?